Ya, Terima kasih Tuan Speaker kerana memberi saya peluang untuk membahas di dalam ataupun mengambil bahagian dalam perbahasan mengunjung kita yang, dulu yang, yang di Pertuan Agong beberapa perkara yang ingin saya membangkitkan, Tuan Speaker. Pertama kali uh, sekali berkenaan dengan uh, berita baru-baru ini Ber, daripada uh, EAIC berkenaan dengan dakwaan ataupun tuduhan dengan izin uh, tuan speaker dirty cops dirty cops yang telah pun ditimbulkan oleh bekas uh, ketua polis negara Hamid Badur di mana telah pun ditimbulkan oleh beliau bahawa terdapat kartel wujudnya kartel uh, di dalam uh, polis force ataupun uh, PDRM yang uh, menentukan arah dan bagaimana uh, pengendalian uh, PDRM dan juga isu-isu rasuah dan sebagainya yang uh, timbul daripada kartel tersebut Now, EAIC ini telah pun membuat siasatan dan mendapati bahawa tiada apa ataupun sepada setakat ini tiada apa bukti ataupun keterangan daripada witness-witness ataupun saksi-saksi bahawa wujudnya kartel tersebut. Now, isu yang timbul di sini, ya, Tuan Speaker adalah kita mendapat berita ini ataupun dakwaan ini bukan daripada mana-mana pihak. Tapi daripada bekas IGP sendiri Bekas ketua polis negara Ini of course dibuat pada sebelum uh, Sejurus sebelum beliau uh, bersara Tetapi ianya mesti dibuat dengan pengetahuan bahawa wujudnya katel tersebut Jadi dalam isu ini apa yang perlu uh, dan Dan lebih-lebih lagi Kami juga mendapat berita baru-baru ini bahawa EAIC tersebut juga telah pun uh, membuat kenyataan bahawa Hamid Bado tiada mempunyai hak untuk menyentuh uh, perkara ini oleh kerana beliau tidak menimbulkan kesemua ini pada masa beliau menjadi IGP ataupun sebelum beliau bersara. Tapi ya uh, tuan speaker, saya mau tanya apakah what is the scope? Apakah scope penyiasatan EAIC dalam perkara ini? Adakah Siasatan yang wajar dan memadai telah pun diadakan untuk memastikan wujudnya katel tersebut dan adakah statement yang memadai daripada Hamid Badur sendiri diambil untuk memastikan ataupun menyiasat perkara ini dengan wajarnya. Now sekiranya satu uh, siasatan yang uh, confidential ataupun uh, dilindungi uh, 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 diberi uh, perlindungan dibuat saya yakin bahawa ada uh, pihak yang akan akan tampil ke depan untuk mendedahkan Kartel-kartel ini so dengan izin tuan speaker is protection being given adakah terdapat protection dalam uh, isu ini kepada mereka yang mendedahkan uh, isu uh, katal ini, ini adalah perkara yang amat penting. Adakah EAIC memberi perlindungan tersebut? Sekiranya tidak, sudah tentunya tiada siapa akan tampil ke depan untuk mendedahkan perkara ini dan tiada uh, gunanya untuk membuat siasatan di bawah EAIC. Sebenarnya uh, bekas IGP dengan sendirinya juga telah pun bertanya, adakah uh, Whistleblower Act? dipakai ataupun uh, boleh dipakai di dalam uh, perka perkara ini. Kita tahu bahawa the whistleblower act itu ada banyak hadnya ataupun limitations uh, tuan speaker. Contohnya sekiranya seorang itu ingin menuntut perlindungan beliau perlu membuat uh, aduannya kepada pihak-pihak ataupun agensi-agensi yang tertentu di bawah whistleblower act 2000 2009 kalau tak silap saya. Now dalam keadaan tersebut ini akan su sudah tentunya tidak akan menggalakkan orang untuk keluar untuk membuat aduan terutama aduan terhadap pihak berkuasa. How is dengan izin, uh, Tuan Speaker, how is it possible for a person to be expected to go and report his grievance to an authority when it is very likely that that authority will be investigating him? Jadi sekiranya kita mau mendapat Jawapan-jawapan daripada ataupun berkenaan dengan isu detikops ini ataupun isu kartel yang didedahkan oleh pihak oleh bekas IGP tersebut sudah tentunya EIC perlu memberi perlindungan kepada pengadu-pengadu tersebut. Sana saya nak tanya uh, Kementerian Dalam Negeri sama ada ini adalah uh, telah pun dirancangkan dengan EIC sama ada. The whistleblower ataupun protection akan diberi kepada pengadu-pengadu tersebut Perkara selanjutnya yang uh, berkaitan uh, Tuan Speaker Juga berkenaan dengan uh, perlindungan kepada whistleblower Sudah tentu kesemua kami tahu tentang uh, isu rasuah Ya Arif uh, ataupun uh, Tuan Speaker yang berleluasa di negara ini sekarang. Isu rasuah yang berleluasa di mana kami mempunyai satu agensi iaitu SPRM yang diketuai oleh ketua pengurusi ataupun SPRM tersebut Tan Sri Azam Baki yang tidak boleh dikecualikan sama ada beliau terlibat dalam skandal satu skandal yang amat besar berkenaan dengan pemegangnya ataupun uh, shareholdingnya ataupun pembelian sahamnya beberapa tahun yang lalu. Di mana kami telah pun menimbulkan perkara ini untuk beliau datang ke parlimen. Datang ke Dewan Yang Mulia ini untuk menjawab ataupun menghadir sebagai saksi di hadapan jawatan kuasa yang berkenaan, tetapi beliau angkuh. Sikapnya angkuh, beliau berkata, I am not a peanut, I don't have to come. It is a mere invitation. Tuan Speaker, kita perlu lihat ini per, uh, masalah ini daripada segi indeks persepsi rapsa ataupun the CPI index, the Corruption Perception Index 2021 <coughs> Di mana baru-baru ini telah dilaporkan bahawa Malaysia terus merekodkan, Tuan Speaker, penurunan dalam indeks persepsi rasuah tersebut buat dua tahun berturut-turut apabila jatuh lima anak tangga kepada kedudukan 62 daripada keseluruhan 180 negeri ataupun negara di dunia ataupun yang dalam indeks tersebut. Nah, berkenaan perkara ini, Tuan Speaker President Transparency International Malaysia ataupun TIM, Dr Mohamad Mohan telah menyatakan seperti berikut. Saya kut. Namun antara sebab kemerosotan skor adalah kerana tindakan yang sangat terhad daripada kerajaan sedia ada dan kerajaan sebelum ini dalam membendung aktiviti rasuah politik dan mengukuhkan hak asasi manusia di Malaysia. Begitu juga dengan draft RUU Suruhanjaya Bebas Aduan dan Salah Laku Polis ataupun IPCMC yang dilonggarkan kepada versi tidak efektif dan dijenamakan semula sebagai RUU Suruhanjaya Bebas Tata Kelakuan Polis ataupun IPCC. Saya ingin menimbulkan perkara yang mungkin sedikit berlainan daripada apa yang telah pun saya sediakan untuk ucapan saya. Hari ini berkenaan dengan apa yang ditimbulkan oleh Langkawi hari ini berkenaan dengan bekas-bekas perdana menteri kami yang menerima hadiah-hadiah dalam bentuk properti ataupun harta kami hari ini boleh lihat seorang yang disabitkan di mahkamah pekan disabitkan oleh dua mahkamah setakat sekarang Dipanggil seorang dengan izin saya uh, quote dalam bahasa asal A national embarrassment A national embarrassment yang berkempen di Johor Tiada apa masalah untuk beliau berkempen di Johor Sekiranya kita membenarkan Boleh ataupun kita Boleh buat penjelasan? Minta ya. penjelasan? Yes. Ya Muhammad, ya Muhammad seorang peguam yang terulung Seharusnya Mbak Humat tak boleh. Kenapa? Apa? Dia belum. Masih ada rayuan lagi mahkamah. Memang. Dia berkempen-berkempen. Memang nah? masih ada. Tapi, what at this point of time, he's a national embarrassment. What is the problem? Sekiranya uh, dia belum, keputusan itu ditempatkan. Belum masuk penjara. Pemimpin Mbak Humat no, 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 pun dah kena pun Jadi, masih benar juga. Apa soalan? Ya, don't double apa soalan soalanya, Apa masalahnya? Dia berkempen di Johor. Tak ada masalah. Tetapi ini akan... Nah. Dia bukan ada masalah Tidak pun. Tidak Dia sudah berstandar. Dia mahu mati pemimpin pun. Kena juga. Berkimpin juga. Mau saya jawab. Mau. YB. Tolong. Masih. Masih. Masalahnya adalah ini. Inilah punca kemerosotan kami di dalam CPI seperti yang saya katakan tadi. This is why we have dropped drastically in the standards when it comes to corruption. Why don't you advise, Jadi, advise saya, saya, tak, saya tak Why don't you advise saya Bagan? Bagan. Saya sudah jawab. Advise to Bagan. Talk to Bagan. Saya sudah jawab, uh, Tuan Speaker. Sekiranya right. saya memberi kebenaran, saya tak ada masa lagi. Saya tak meneruskan, ya, uh, Tuan Speaker. Kerajaan tidak boleh hanya memberi lip service, Tuan Speaker, kepada menangani isu rasuah ini dan seharusnya mengambil tindakan yang proaktif dalam membasmi rasuah. Rakyat harus diberikan jaminan bahawa gejala rasuah di dalam sektor awam terutamanya akan dihapuskan dan kerajaan memandang serius terhadap isu ini. Rakyat harus diberikan keyakinan bahawa mereka selamat untuk melaporkan atau menyuarakan sebarang aktiviti rasuah kepada umum dan ini akan menunjukkan ketelusan pihak kerajaan dalam usaha untuk membasmi rasuah. Dan saya balik kepada isu yang saya timbulkan tadi. Sebagai contoh, uh, Tuan Speaker, baru baru ini kita dengar berita berkenaan seorang wartawan, Lalita Kunaratnam, yang membuat pendedahan berkenaan salah guna kuasa ataupun aktiviti rasuah seperti yang saya kata oleh Tan Sri Azam Baki, Ketua Pesuruh Jaya SPRM, yang telah pun disiasat oleh polis atas dasar bahawa beliau telah pun membuat pendedahan tersebut, Lalita Kunaratnam. Lalita sebagai seorang whistleblower Tuan Speaker, dalam keadaan ini telah sebaliknya disiasat oleh polis selama tiga jam oleh kerana beliau mendedahkan satu salah laku oleh ketua SPRM tersebut. Saya dengan hormatnya, Tuan Speaker, berpandangan bahawa siasatan terhadap Lalita tersebut sebagai seorang whistleblower telah pun memberikan tanggakam yang buruk dan menakutkan orang umum untuk memberikan apa-apa maklumat berkenaan sebarang salah laku melibatkan pegawai-pegawai kanan dalam kerajaan Sebagai seorang whistleblower beliau seharusnya dilindungi kerana telah pun berani untuk tampil dan membuat pendedahan tersebut Terhadap seorang ketua dalam badan yang ditubuhkan iaitu SPRM dalam kes ini Jadi uh, Tuan Speaker persoalan juga timbul iaitu bagaimanakah kerajaan bercadang untuk memerangi rasuah Apabila ketua SPRM sendiri terpalit dalam isu salah laku rasuah di dalam negara ini pada tiga bulan, bulan tiga Mac ini, <coughs> Menteri Dalam Negeri telah pun menjawab soalan yang berkenaan siasatan terhadap Azam Baki, di mana Menteri telah mengesahkan bahawa polis diraja Malaysia PDRM masih meneruskan siasatan berhubung pemilikan saham di atas Ketua Pesuruhjaya SPRM Tan Sri Baki, Azam Baki. Dia pun Suruhanjaya Security SC juga menutup ataupun sudah menutup siasatan terhadapnya. Walaupun Menteri telah pun memberi pengesahan tersebut, terdapat beberapa persoalan penting yang mesti dijelaskan oleh Kerajaan berkenaan perkara ini. Boleh saya just diberi beberapa saat, Tuan Speaker saya akan habiskan topik ini. Pertama, ya, Tuan Speaker, apakah sebab kelewatan dalam melengkapkan siasatan terhadap Azam Baki? Lebih-lebih lagi apabila aduan di dalam perkara ini adalah satu aduan rasuah berprofil tinggi dan satu isu kepentingan awam. Kedua ni apakah jaminan bahawa siasatan terhadap Azam Baki akan dijalankan dengan bebas dan telus dan tidak akan ada sebarang cover up. PM telah secara ataupun Perdana Menteri telah pun secara terburu-buru prematurely menggesa semua pihak menerima keputusan SC tersebut. Yang mengatakan tiada kes terhadap Azam Baki walaupun keputusan tersebut jelasnya adalah bertentangan dengan penjelasan Azam Baki tersebut. Ketiga,nya Tuan Speaker sama ada keputusan hasil inquriasi tersebut telah pun dirujuk kepada peguam negara bagi pertimbangan peguam negara. Akhir sekali ya Tuan Speaker isu yang pokok di sini adalah we are we going to protect people who come out and expose corruption or are we going to persecute them? Kalau kita lihat cara kerajaan sekarang. Nampaknya macam mereka yang keluar untuk mendedahkan rasuah. Mereka yang kena pendakwaan. Mereka yang disiasat. With this kind of attitude, tuan speaker, but it is obvious we are going to continue slipping down in the CPI corruption perception index. Saya ada banyak isu lagi ya tuan speaker tapi masa tidak uh, membenarkan tapi saya ingin mengakhirkan uh, ucapan saya dengan itu dan saya mengucapkan terima kasih. Tuan Speaker kerana diberi peluang tersebut. Terima kasih ya, Mohamad. Maklukku.